Kita beralih pula ke negeri di bawah bayu dan terus saja bersama dengan Muhammad Diah Sahlan di RTM Kota Kinabalu. Diah, teruskan dengan laporannya. Baik, terima kasih Redwin Dian Kesapuri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Reka bentuk sesebuah bangunan bukan sahaja perlu menarik tetapi turut mencerminkan budaya tempatan tanpa mengabaikan aspek keselamatan dan kos berpatutan. Kesemua aspek itu penting demi kesejahteraan rakyat dalam jangka masa panjang. Menurut Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Muhammad Syafie Haji Abdal, kerajaan negeri sentiasa bersedia mendengar setiap cadangan dan pandangan daripada para arkitek dalam usaha menjalin kerjasama untuk memberi perkhidmatan kepada rakyat. Gabungan di arkitek ini dengan pihak kerajaan bukan hanya untuk merealisasikan supaya berfungsi dengan lebih aktif, tapi juga saya tekankan tentang warisan ya, desain arkitek dia yang perlu mencerminkan tentang budaya dan keadaan environment di negeri Sabah. Katanya seni bina unik yang hanya terdapat di Sabah mampu menarik lebih ramai pelancong ke negeri ini. Datuk Syafie ditemui pemberita dalam majlis makan malam Anjuran Persatuan Arkitek Malaysia Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Tempoh reman 7 hari terhadap 10 anggota polis dan seorang pesara polis yang tamat hari ini dilanjutkan 3 hari lagi sehingga Rabu depan. Ia bagi membantu siasatan lanjut kes rasuah berhubung kegiatan dadah. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Cindy Macjus Balitus selepas mendengar permohonan pegawai pendakwa SPRM Falik Basiruddin di lokap berpusat Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK Sabah di Kepayan, Kota Kinabalu. Seorang daripada suspek diwakili peguam ketika proses sambung reman berlangsung. Isnin lalu, 11 suspek masing-masing berpangkat sarjan, kopral, lans kopral dan inspektor ditahan SPRM kerana disyaki meminta dan menerima rasuah mencecah puluhan ribu ringgit menerusi transaksi bank antara 2014 hingga Jun tahun ini secara harian, mingguan dan bulanan. Perbuatan tersebut dipercayai sebagai balasan untuk tidak mengambil tindakan undang-undang terhadap individu yang melakukan kesalahan di bawah Akta Dada Berbahaya 1952. Kes disiasat mengikut Seksyen 17-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat akan memohon kepada kerajaan negeri untuk menambah peruntukan Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am JPKA. Penambahan peruntukan itu untuk menambah baik semua institusi kebajikan di negeri ini. Menurut menterinya Datuk Stephen Wong Tin Fat, penambahbaikan itu merangkumi infrastruktur dan pengambilan kakitangan baru di institusi kebajikan. Katanya usaha itu perlu demi keselesaan penghuni dan petugas di institusi berkenaan. Beliau berucap demikian dalam majlis penutupan program perkhemahan rumah warga Tua Sri Harapan di Sandakan. Turut hadir Ketua Penolong Pengarah JPKS Sabah, Jais Asri, Penolong Pengarah Pejabat Perkhidmatan Kebajikan Am Bahagian Sandakan, Kasrin Acil dan Penguasa Rumah Warga Tua Sri Harapan Sandakan, Roslan Muhammad. Seramai 40 orang termasuk penghuni dan kakitangan rumah warga Tua Sri Harapan serta sukarelawan mengikuti perkhemahan ini yang melibatkan acara sukanika, aktiviti penjagaan warga tua dan malam kebudayaan. Selaras usaha kerajaan untuk melahirkan lebih ramai modal insan berkemahiran tinggi dalam pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET, pewujudan sebuah politeknik di Tawau akan diusulkan kepada kerajaan dalam masa terdekat. Menurut Ahli Parlimen Kalabakan Makmun Sulaiman, rakyat di Tawau juga tidak mahu ketinggalan daripada menerima pendidikan kemahiran TVET untuk memenuhi pasaran industri semasa. Sekarang kita fokus kepada TVET sebab permintaan untuk TVET untuk technical dan vocational ini sangat tinggi. Jadi mungkin sampai masanya kita minta di Tawau ini ada satu politeknik lah, politeknik. Jadi kita akan usulkan secepat mungkin kalau boleh di kawasan Kalabakan lah. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan majlis graduasi kali kedua Kolej Tingkatan 6 Tawau di Dewan Seri Tawau. Terdahulu ketika berucap dalam majlis ini, Makmun berkata pelajar harus menerima pendidikan holistik dan seimbang antara akademik dan kemahiran teknikal serta berpegang teguh kepada nilai-nilai murni. Seramai 396 pelajar menerima sijil graduasi masing-masing dalam majlis ini.
Dilahirkan dengan bibir rekah, Alicia Zeno kini mampu menjalani kehidupan seperti insan normal selepas menjalani pembedahan yang dibiayai sepenuhnya Persatuan Cleft Lip and Palate Association Sabah, Kelapas. Alicia yang kini berusia 2 tahun merupakan anak kepada pasangan Zeno Justin dan Wati Lunsin yang berasal dari Kinarut, Papar. Menurut Wati, beliau amat bersyukur dan terharu dengan bantuan Kelapas yang membiayai kos pembedahan Alicia berjumlah RM15,000 di sebuah hospital swasta di Kota Kinabalu Jun lalu. Bersyukur sangat-sangatlah, gembira sangat-sangat. Beliau ditemui dalam majlis penghargaan Alicia Zeno sepanjang Cleft Fair 2018 di Kota Kinabalu. Terdahulu, Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Dato' Yubon Hai ketika berucap menyempurnakan majlis ini mengajak masyarakat, khususnya badan bukan kerajaan NGO di negeri ini, mencontohi inisiatif Kelapas untuk membantu lebih ramai golongan berkenaan. Beliau berharap program ini dapat menyedarkan masyarakat mengenai kelahiran bibir rekah yang berpeluang dibantu dengan keprihatinan pelbagai pihak. Basecamp berita dari Sabah untuk Nasional 5 petang ini kembali bersama Redwin di Angkasa Puri. Silakan Redwin.